Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil saya bersenam petang ini, ingin saya ulas, react dan kritik kepada sebuah video yang sampai kepada saya di mana Don Daniel memberi satu pesanan yang penting. Dan yang menarik ni eh, dalam video ini beliau ada sebut satu hadis, satu kisah pada hadis yang sebenarnya berasal daripada hadis yang soheh. Ha, sesuatu yang menarik bagi orang yang kita maklum lah kan. Ayuh kita tonton video tersebut kira-kira uh, 5 -kira minit suku. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Itu nama bukit tu Bukit Malaikat. Sebab apa? Ketika Nabi berdoa minta Allah. Nabi buat ayat yang last tu. Nabi kata lah. Tuhan, kalau kamu tak tolong kami, hmm. tak akan ada ada orang sembah kamu atas muka bumi selama hmm. ini. So, bila Nabi kata-kata lagu tu, doa tu, tu seribu malaikat turun atas bukit sana tu oh, seribu malaikat turun dari bukit sana dengan jibrilnya dengan serban kuning dia baju besi dia semua oh, penuh seribu orang duduk ada atas tu berturun seribu tu sampai ke bawah sini masuk dalam perang masa sana tu dia bunyi dia punya apa, dia, apa? kaki Kudu. tuk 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 main tu itu. masa tu lah Nabi aminkan doa Nabi Nabi buka pedang Nabi okay. Trum, Nabi turun masuk dalam Ha, ini ni orang badar ni termasuk sorak tadi hmm. Bayangkan level lepas Saidina Abu Bakar, Omar, Saidina Hamzah, Saidina Ali. Mereka berlawan. Malaikat sekali duduk ada tepi di produk lawan dengan semua orang. Itu yang sahabat kata kami baru nak cantah sorak hmm. Tiba-tiba, sup, kepala dah jatuh tak nak tanya tapi dia nampak fizikal ke yang sahabatnya. sahabat ni kan? Ay, nampak, nampak, lah sebab nampak. tu dia boleh bagi tahu serban kalau kuning hmm. baju perang baju besi hmm. rambut dia cantik rapi elok hmm. Hari dia sebut dia cerita dalam sirah hmm. ayat Quran kan musawimin musawimin Allah pakai perkataan cantik kemah perang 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 perang, perang. habislah matilah yang mati hmm. so, saya ambil satu cerita sikit je sebagai penutup nak beritahu kata apa ketika Abu Jahal jatuh dia dah di bawah dah. Abdullah bin Mas'ud mai dekat dia. Pancung kepala dia. Hmm. Sebelum nak pancung, tanya dulu. Any last word? Tanya. Hmm. Apa dia kata? Abu Jahal. Yang jahat ni. Ni dah dok dah dapat ni. Dia kata, habak kat Muhammad. Sampai sekarang aku duduk benci dia. Allah. Allah. Jahat semua manusia. Abdullah bin Mas'ud nampak hancur. So, angkat kepala tengah-tengah tu tunjuk. Hmm. Oh, bersorak lah. Habis yang lain semua lari ya. Abu Jahal dah jatuh. Hmm. Uh, apa Dilal tikam Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf tu tuan dia. Yang letak batu besar atas badan dia tu. Ha, Umayyah bin Khalaf lah. Ha, tapi Bilal yang bunuh dia. Hmm. Dalam perang sini. Semua tu Nabi angkut Nabi pergi menang. Tu sebab tu lah ada polis atas tu. Hmm. Sebab apa? Orang semua pakat turun tu duk pi tang nono tu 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 nampak tak ada, ada timbunan batu-batu tu, tu kat tangan saya ni terus hmm. terus ke sana tu itulah perigi yang ada di tu Abu Jahal apa semua dalam tu Nabi ambil Nabi tak tanam dia pak Nabi ambil Abu Jahal apa semua yang 70 orang tu Nabi tau semua masuk dalam tu Tu yang orang-orang yang menambai ni Dia geram, Dia pergi turun Dia pergi lempak batu lagi Orang <laughs> yang marah ambil Apa pengajaran? Pengajaran yang nombor satu Ingat, semua jemaah mahabatin tengok saya betul-betul. Very clear, simple saja. Dalam dunia ni dia ada skrip dia. Daripada dulu sampai sekarang tak akan ada yang menang melainkan agama Islam saja. Itu nombor satu. Nombor dua, sebab tu jangan duk risau sangat orang kata tengok ni. Yahudi dah merancang. Hampa rancang lah macam mana pun. Hujung bumi ni aku tahu Islam yang akan menang. Aku tahu dah cerita tu. Hampir tu saya duk banyak sangat. Jadi sebab apa? Bila sembang tu kita jadi takut. Kita rasa macam kita ni bodoh. Tak ada apa. Wah well, kita ada Tuhan Yang kedua Apa dia? Tengok saya elok-elok Dalam dunia ini Sejak dari seribu tahun yang lalu Yang menang dan tegak Hanyalah ahli sunnah wal jamaah Asyairah as maturidiyah Jangan pagi keluarga kita berpegang dengan selain daripada tu. Ini adalah skrip dunia ni. Bukti dia yang membuka kota Konstantinopel adalah sultan Salahuddin eh, sultan Muhammad Al-Fatih hmm. mereka adalah Jarul Maturidiyah. Oh, yang membuka yeah. Palestin tak ada lain, tak ada orang lain. Hatta Saudi, Siapa apa tak ada dalam ni melainkan Salahuddin al ayubi Itu adalah Jarul Asy'ari. As Kesemua depa ni berpegang dengan akhlak siapa? Imam Al-Ghazali. Hmm. Sebab tu saya pesan Jaga keluarga kita Jangan bagi pegang dengan pegangan yang lain Dia akan membinasakan Hatta untuk zaman sekarang Cuba pun jangan hmm. Dalami yang kita punya Dalami fiqah mazhab Imam Syafi'i Semayang bagi betul-betul ikut mazhab Imam Syafi'i Pegang betul-betul dengan rubuk Imam Syafi'i Bukan saya tak bagi sebab kita lemah Okay Dan yang penutup Tolong ceritakan nabi dalam keluarga kita. Kalau orang mai umrah, orang mai badar sendiri tak mau cerita Rasulullah dalam keluarga, jangan haraplah orang yang tak mai umrah nak cerita. Okey? Semoga Allah tak. Baiklah, kita sudah pun mendengarnya. Hari dah nak hujan dah. Okey, jadi saya sedang bersenam petang ni. Di taman ini saya tak adalah main ala-ala ini untuk kanak-kanak kan Saya ni terlebih besar ha, Okey baik Jadi kita sudah pun mendengar daripada Don Daniel Dan yang saya saya kata apa Ada ada sesuatu yang daripada hadis soheh kan ha, Yang ini doa uh, Yang Don Daniel sebut Rasulullah SAW diriwayatkan berdoa Tuhan kalau kamu tak tolong kami, tak akan ada orang sembah kamu di muka bumi selepas ini. Okey, yang itu mungkin terjemahan sedikit lagi apa. Tapi ia memang berasal daripada hadis yang soheh. Boleh rujuk hadis daripada soheh Muslim. Hadis nombor 3309. Atau penomboran lain, hadis nombor 1763 hadis yang panjang sebahagian daripadanya yang saya gariskan biru ah ha, itu yang doa yang disebut yang dinukil oleh Don Daniel Ah ha, bagus ni ada daripada hadis ada yang sesuatu yang beliau sebut daripada hadis yang sahih kemudian ulasan yang kedua beliau sebut um, malaikat ni turun dengan serban dan pakai baju besi Ah ha, okay. Ayat Quran yang beliau sebut tu ialah daripada surah Ali Imran. Surah yang ketiga ayat 125 yang saya gariskan biru tu. Okey. Setakat yang saya cari tengok dalam kitab-kitab tafsir. Memang ada riwayat-riwayat yang menerangkan malaikat turun membantu umat Islam dalam perang badar itu. Dengan pakai serban. Baju besi tak adalah pun tak. Dan kalau kita fikir-fikir pun malaikat tak perlulah baju besi kan. Kalau Rasulullah SAW Para sahabat yang berperang pakai baju besi, ya betul. Tapi kalau malaikat pakai baju besi, macam... Hmm. Jadi riwayat-riwayat pakai serban yang itu ada. Ha, sebab ha, berdasarkan ayat tu kan, yang dibantu dengan malaikat yang dapat dikenali tu, so dikenali dengan serban mereka. Cuma yang pakai baju besi tu saya tak jumpa. Adanya riwayat sebut baju besi dan kalau fikir-fikir pun, malaikat tak adalah pakai baju besi. Okey, baik. So yang kemudian Don Daniel bagi beberapa pesanan penting. So pesanan yang kedua tu yang saya nak ulas. Yang ini beliau sebut dalam dunia ini. Okay dalam dunia ini sejak seribu tahun yang lalu. Ha, yang menang dan tegak hanyalah ahli sunnah wa jamaah Ma asyairah maturidiyah. Jangan bagi keluarga kita berpegang. Selain daripada tu inilah skrip dunia. Ha, ha okay baik. Don, Don Daniel, tadi yang kamu duk sebut kisah perang Badar tu, yang para sahabat berperang apa semua tu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan? Mereka tu siapa kan? Para sahabat kan? Bukan yang hidup setelah itu. Mereka dari kalangan generasi Salafus Salih. Salaf ini ialah tiga kurun pertama. Berdasarkan hadis Nabi SAW, sebaik-baik umatku adalah kurun ni. Kemudian yang mengikuti mereka, kemudian yang mengikuti mereka. Maknanya kurun ataupun generasi aku yang ini Rasulullah dan para sahabat kemudian yang mengikuti mereka yang ini tabi'in dan yang mengikuti mereka tabi' tabi'in kan tiga generasi pertama atau mudah kira 300 tahun yang pertama dan Don Daniel pun tahu dia kata apa sejak 1000 tahun yang lalu sekarang ni 1400 jadi sejak 1000 tahun mana dia tak masukkan yang the first 400 years beliau tak sebut 400 tahun yang pertama ataupun lebih tepat 300 tahun yang pertama kan jadi kamu nak kata Asyairah Maturidiyah ni yang aa, menang dan tegak kan? Okey. So yang 300 tahun awal tu, generasi sahabat dalam perang badar tu, yang generasi tabi'in, tabi'in, generasi umat Islam zaman awal yang aa, setelah ataupun pada zaman Rasulullah, setelah Rasulullah wafat mereka ni mengembangkan Islam ke pelbagai pelosok dunia yang tu tak termasuk ke sebagai generasi yang benang dan tegak ha kan kamu sering baca kisah perang badar tapi kamu menafikan keutamaan akidah mereka akidah Rasulullah akidah para sahabat akidah para tabiin tabi tabiin -tabi kan ha jadi sesiapa yang nak pegang akidah asy'ariyah silakan siapa yang nak pegang akidah Maturidiyah, persilakan. Siapa yang nak jadi syempur tu Iwan? Assalamualaikum Maturidiyah, silakan. Tapi kami dan samai, maaf dan ramai yang lain saya tahu ingin berpegang kepada akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga generasi salafus soleh 300 tahun yang pertama yang kita sebut sebagai salaf. Orang terkemudian yang nak ikut salaf disebut sebagai salafi. Orait, baik. Kemudiannya kan? Um, Don Daniel sebut apa? Ini adalah skrip dunia ini. Skrip dunia ini yang beliau masukkan apa yang telah Allah tulis dalam kitab aa, dalam suratan takdir. Okey, qada dan ini masuk dalam bab a dan kadar. Kejap ya. Yeah. Kan dalam bab takdir. Orang Adon, kamu tahu ke apa yang Allah sudah tulis? Kan? Kamu tahu ke? Ini yang Allah tulis yang okey, sebelum ni dan yang akan datang. Inikah akidah Asy'ariyah Maturidiyah yang kamu masukkan Kan sebab beliau nak promote akidah Asyairah Maturidiyah. Kan pesan kepada ahli keluarga. Jangan pegang selain benda itu. So akidah Asyairah Maturidiyah yang beliau sendiri tunjulkan ialah beliau sudah tahu skrip yang Allah tulis. Untuk umat Islam di dunia ini, akidah apa yang mereka pegang. Kamu tahu ke apa yang Allah telah takdirkan? Okey, yang lalu dan yang akan datang macam mana? Ha, dan kenapa sentiasa ada segolongan daripada umat Islam ini yang sentiasa memperjuangkan akidah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, akidah para sahabat, akidah tabi'in, akidah tabi' tabi'in dan akidah yang terdapat dalam Al-Quran. Kenapa sentiasa berterusan adanya segolongan daripada umat Islam ini yang memperjuangkan akidah tersebut. Okey, baik. Kemudiannya, ha, ala-ala Daudani yang sebut kita ni kena pegang kepada Asyairah Maturidiyah nak bagi, nak tanya Asyairah Maturidiyah ni memang Membolehkan dia menyampaikan hadis-hadis palsu Hadis-hadis yang tiada asal-usulnya Hadis-hadis yang Tersangat lemah, ta'if jidan Dan bila orang tegur buat diam saja Asyairah Maturidiyah bagi ya? saya, saya tanya ya Sebab saya bukan Asyairah, saya bukan Maturidiyah Saya Salafi insyaAllah So saya tanyalah sebab Don Dania pesan Saya rasa dia Asyairah Maturidiyah So saya nak tanyalah, Asyairah Maturidiyah ni memang membolehkan ke membuka pintu luas ke untuk orang menyampaikan hadis palsu, hadis tiada asal usul, hadis daif no jidan. Hanya saja. Ha, dan Asyairah Maturidiyah ni percaya tak hari akhirat? Di mana setiap yang diajar, yang disampaikan akan dipertanggungjawabkan. Akan diaudit oleh Allah SWT. Sebab kalau orang tu beriman pada hari akhirat, dia tahu apa yang dia sampaikan, dia ucapkan, akan dihitung, dipertanggungjawabkan oleh dipertanggungjawab oleh Allah SWT. Dia tak akan main sampai aja dalam topik agama ni ataupun mana-mana topik yang lain. Okey, dia akan fikir nanti di hari akhirat kelak Allah akan soal apa yang aku sebut di dunia ni. Sebab kelihatannya, kelihatannya seperti Don Daniel ni main sampai saja asalkan dapat uh, tarik uh, pull the crowd, dapat menarik perhatian hadirin. Betul tak betul? Tolak tepi kelihatan begitulah sebab saya sendiri alhamdulillah dah banyak react pada Don Daniel ni dan nampak gaya beliau ni tak berubah pun kan so bila tak berubah ni saya tanya tau tanya Asyah Irah Maturidiyah ni tak beriman kepada hari akhirat dia tak beriman ke bahawa apa yang dia sampaikan di dunia ini dia lah dalam suasana selebriti dalam suasana glamour dalam suasana masuk TV radio ada tua ada kumpulan jemaah umrahnya apa semua tu kan memang glamour di dunia ni kan tak ada siapa nak audit tapi di akhirat kelak akan diaudit So beriman ke tidak tentang perkara tu? Kalau beriman, dia tak akan main hambur, main cerita saja. Ah, ha, okey. Baik, itu saya nak tanyalah tentang Asy'ariyah Maturidiyah. Baik, para penonton sekalian, seperti Don Daniel kata, sejak seribu tahun yang lalu. Okey, tak apalah. Kita nak ikut akidah, ibadah, manhaj agama yang sebelum tu khasnya 300 tahun pertama sebagaimana pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab apabila baginda bersabda sebaik-baik umatku adalah kurun aku dan yang mengikuti mereka dan yang mengikuti mereka kenapa baginda nak bagi tahu supaya kita mengikuti mereka bukan sekadar oh yang tu yang terbaik tapi tak payah ikut kita nak ikut yang lain apa guna kan ha okey baiklah demikian ulasan riak dan kritikan saya sebelum hari nak hujan saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.